Nabi namakan negara itu Madinah Munawwarah, sinonim dengan Madani. Orang cakap banyak pasal Madani. Tapi Madani Islam, Madani membina manusia dengan iman, dengan akhlak, dengan ilmu. Islam menjadi tonggak. Ini makna Madani Islam. Madani Madinah dengan makna bandar ataupun daripada ad-din, Islam yang menyeluruh, ataupun hadarah. Hadarah ialah tamadun juga. Hadar makna hadir, dengan makna perlunya tempat manusia berhimpun. Dia namakan Madinah. Kerana manusia memerlukan keperluan hidup, keperluan pertanian, makanan, minuman, pakaian, macam-macam. Maka petani-petani, peniaga daripada luar bandar berhimpun di bandar. Berniaga di situ.